Seperti kesihatan fizikal, kesihatan mental juga penting untuk kita menjalani hidup dengan sihat dan bermakna. Oleh kerana itu, kami di Misteri Minda ingin merungkai dengan lebih mendalam pelbagai kondisi mental yang kini kian berleluasa. Dengan pandangan pakar serta kisah sebenar para pesakit, marilah sama-sama kita meneroka dunia psikologi yang penuh misteri ini. Iman Alia, 6 tahun, dilahirkan sama seperti ramai kanak-kanak lain. Molek, cantik, tiada langsung cacat celanya. Dengan rupa serta keadaan fizikal yang serba sempurna. Ibu bapa Iman sedikit pun tidak menduga akan cabaran dalam membesarkan anak sulung mereka. Bagaimanakah pasangan ini tabah menangani aturan takdir bersama? Autism merupakan gangguan pada perkembangan saraf yang mempengaruhi kebolehan verbal dan kognitif seseorang untuk berkomunikasi dan juga berinteraksi. Oleh kerana kanak-kanak autism ini kelihatannya sama seperti kanak-kanak biasa lain, Misteri Minda ingin merungkai cabaran yang dihadapi para ibu bapa dan penjaga kanak-kanak istimewa ini. Autism ni, dia salah satu kondisi di mana ada gangguan neurobiologi. Ada kelainan dalam perkembangan saraf ataupun neuro kanak-kanak yang ada autism. Kelainan inilah yang menimbulkan gangguan kepada tingkah laku, behavior yang kita lihat. Iman? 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 Ada dua ciri penting dari segi kelakuan. Pertama, ada gangguan dari segi mereka berkomunikasi. Iman? Dari kecil lagi, malah dari bayi lagi, kanak-kanak autism ada yang lambat bercakap, ada pula yang tak mau bersosial interaksi dengan orang lain, walaupun ibu dan bapa mereka. Kejap. Kenapa? Abang, saya risaulah abang. Iman dah masuk 2 tahun. Dia masih belum bercakap lagi. Biasalah awak. Saya dulu pun lambat berbual. Tapi saya tanya mak. Mak kata awak peta berbual sejak umur 1 tahun lagi. Ya ke? Saya tak ingatlah. Saya masih baby lagi. Saya seriuslah bang. Saya ada baca kat internet. Iman macam ada ciri-ciri kanak-kanak autism. Apa awak merepek ni? Awak ni percaya sangat dengan internet. Internet ni bukan doktor tau. Macam tu kita buat Iman pergi doktor nak? Apa awak mengarut? Anak saya okeylah. Dia tak gila. Kutsi dilahirkan kehilangan pendengaran minimal sejak lahir lagi. Jadi kita kerap pulang ke hospital untuk follow up whether pendengaran dia okey ke tak okey. Selain daripada itu, dia suka bermain sendiri. Pergerakan dia juga tak macam budak normal. Dia slow, dia tak berlari dengan laju. Kalau dia berlari pun macam all over the place gitu, tangan dia wobble gitu. And she flaps. And from there mungkin dia juga autistic. So doktor refer kami ke KKH di Child Development Clinic untuk penerangan lebih lanjut lah dengan doktor di situ. Dan selalu saya nasihatkan ibu bapa kalau mereka hendak mengenal pasti autism, kerana autism ini bermacam-macam, variasinya amat luas. Saran saya kepada ibu bapa, pastikan 4 tanda amaran. Pertama, dalam usia 12 bulan, mereka tidak menunjukkan celoteh bayi, babbling. Kedua, dalam umur 18 bulan, mereka tidak menggunakan perkataan tunggal. Seperti mama, papa, susu, tidak ada. Tanda amaran ketiga, pada 24 bulan, mereka tidak menggunakan frasa 2 perkataan. Seperti
mama come, daddy go, susu habis. Jadi 3 tanda ini pada 3 peringkat umur ni kalau tidak ada, itu tanda amaran. Ada satu tanda amaran yang amat bahaya, iaitu tidak kira pada apa usia, anak itu hilang kebolehan. Misalnya, dia boleh babble pada usia 18 bulan, boleh bercakap satu perkataan dalam usia 24 bulan, serta-merta dalam umur 30 bulan hilang. Ini amaran sangat bahaya. Kalau ada tanda-tanda amaran yang keempat-empat ini, ibu bapa tolong harus bawa ke jumpa pakar secepat mungkin. Boleh ke poliklinik, boleh ke KKH, NUH, apa saja ya. Kerana ini ada satu tanda yang kemungkinan anak ini ada autisme. Doktor cakap apa? Pada tahun 2018, bulan September, kami bertemu dengan pakar kanak-kanak di KKH, Child Development Clinic, dan di situ Dr. May Wong memberitahu kami bahawa Kutsi is officially autistic. Autism, bang. Iman ada spektrum autism. Autism? Autisme ini rencam, kompleks dan berbagai-bagai jenis. Ada yang ringan, mild autism, ada yang berat, ya. Macam mana boleh kena autism? Anak kita sempurna aja. Luaran nampak sempurna, tapi dalaman. Dalam masa yang sama juga, anak-anak autism ni IQ-nya berbeza-beza. Ada sekumpulan IQ-nya luar biasa tingginya, ya. Ada pula mengalami intellectual disability. Dalam segi-segi kebanyakan fungsi, mereka macam anak biasa, bercakap, boleh pergi ke sekolah dengan biasa. Dan mungkin pada anak ini, gangguannya hanya pada dari segi pergaulan. Kenapa Iman? Kenapa Iman yang ada autism? Sekarang saya dah tak tahu apa lagi nak buat. Keadaan Kutsi yang sangat challenging. Waktu tu kita belum tahu dia autistik. Pinjam? Tak apalah. Iman. Iman. Sudah. Apa ni, Iman? Saya minta maaf sorry sangat. Adik okey? Kita rasa sangat lost. Waktu tu saya dan suami saya macam buntu sebab kita cuba macam-macam cara, tipikal cara untuk atasi masalah anak-anak yang bersikap difficult behaviour dia panggil. Semua tak jalan tu, tak load. And then waktu tu saya memang rasa nak give up jugalah. Iman, kenapa ni? Marah-marah, pukul-pukul. All I can do kalau dia menangis, memberontak, mengamuk, is peluk dia. Semua orang bagi nasihat yang berlainan, dan semua tak apply dengan anak saya. Apakah yang menyebabkan kanak-kanak yang mempunyai autism ini mudah mengamuk dan menjadi ganas secara tiba-tiba? Bagaimanakah perlakuan ini mampu mempengaruhi atau mengeruhkan perhubungan ibu bapa atau penjaga? Autism boleh dikenal pasti seawal usia 18 bulan dan mula ketara dalam kanak-kanak di bawah usia 3 tahun. Kanak-kanak yang mempunyai autism ini mengalami kesukaran untuk memproses maklumat dan perasaan yang ingin disampaikan kepada mereka. Mereka juga mudah marah dan gelisah bila rutin mereka diganggu. Kenapa ni? Iman, Mama dah kasih makan kan? Makan je lah. Bukan suka nugget. Takkan hari nak nugget aja, bang. Itu kegemaran dia. Bisinglah. Kita lihat Iman di sini, dia meradang apabila diberikan makanan yang berbeza dari apa yang dia biasa atau sukakan.
Ini satu perkara yang sering kita lihat dalam anak autisme kerana mereka susah untuk menyesuaikan diri kepada perkara-perkara yang baru. Lebih-lebih lagi perkara-perkara yang mengimpak kepada diri yang dia sensitif, seperti diri bau, diri rasa dan diri touch ataupun diri sentuhan. Punca-punca meltdown dia kadang-kadang paling basic kalau dia ngantuk. Meltdown ni ataupun tingkah laku meradang atau marah yang melampau. Meltdown ni sering kita lihat di anak-anak dalam anak-anak autisme. Iman. Kalau budak lain umur 3 tahun dah boleh cakap dia ngantuk. Dia nak susu, dia nak tidur. Kursi tak cakap. Walaupun dia verbal. Kursi dia, she's a verbal autistic kid. Tapi dia tak akan cakap. Dia tak tahu, mungkin dia tak tahu bila nak, cakap yang dia ngantuk, dia nak susu. So dia akan nangis. Dan meltdown dalam anak-anak autism ni sebenarnya ada 2 jenis. Berpunca dari 2 sebab yang berbeza. Pertama adalah punca dari communication breakdown. Kedua, sensory meltdown. Kedua-dua meltdown yang berbeza ini memerlukan pendekatan yang berbeza. Kalau dia communication breakdown dan dia meltdown, itu tandanya dia tidak dapat meluahkan apa yang dia rasa, apa yang dia mahu. Ataupun mungkin dia mahu sesuatu dihentikan atau dia mahu sesuatu yang diberikan untuknya, tak dapat diluahkan, jadi dia rasa jengkel, frustrated, lalu dia rasa meradang dan marah. Sebab itulah terapi komunikasi amat penting. Yang kedua, sensory meltdown. Ini berlaku apabila anak ini terlalu overstimulated, terlalu excited. Stimulasi di persekitaran ini terlalu tinggi sehingga kan dia merasa overexcited hingga ke tahap cemas, distress. Inilah cubaan mempunyai anak autistik. Sepanjang 7 tahun saya membesarkan Kutsi, banyak yang saya pelajari daripada dia. Saya belajar untuk adapt to her. Kesan dengan awal apa yang punca membuat dia marah, membuat dia tidak puas hati. Because all this akan lead to her meltdown. Dan saya nak avoid kalau boleh meltdown itu. Respons setiap-tiap kanak-kanak terhadap intervensi autism ini berbeza-beza. Dan kadang-kadang ada responsnya baik dan ada pula responsnya memerlukan masa yang lama sebelum ia menunjukkan kesan yang baik. Saya rasa sangat lega bila Dr. Mei Wong beritahu kami yang she has mild ASD. Waktu itu mild lah. Sangat lega sebab the months leading to that meet with the doctor, kita menghadapi banyak situasi yang sedih, takut, walaupun sukar untuk menjaga seorang anak istimewa seperti Kutsi. Kita harus melalui segala cabaran sebagai satu keluarga. Saya tetap menerima dia sebagai anugerah. Saya rasa dengan dia, saya boleh buat apa saja. Saya rasa saya lagi kuat. Saya rasa kalau saya boleh jaga dia, saya boleh achieve macam-macam. Saya sering ditanya, ada tak penawar, ada tak ubat? Buat masa ini, tidak ada penawar untuk autism. Tetapi, kita telah banyak menjumpa cara-cara untuk menangani, mengendali, manage autisme ini. Saya tak putus berdoa untuk diberikan kesabaran. Pernah suatu ketika tu saya berdoa untuk sabar saja. Saya tak pandai minta doa benda lain pun. Saya takut kalau saya hilang sabar, saya akan apa-apakan Kutsi. Pengorbanan merupakan asam garam kehidupan Puan Adibah dan pasangannya dalam membesarkan anak istimewa mereka. Namun, berapa lamakah pasangan ini dapat bertahan? Dan adakah benar fakta yang mengatakan yang autism ini sebenarnya tidak ada ubatnya?
Sebagai seorang ibu, saya tabik sekali dengan kekuatan yang ada pada para ibu seperti Puan Adibah. Memang bukan mudah ya untuk membesarkan dan menjaga kanak-kanak istimewa ini. Namun dengan adanya kecekalan, ketabahan dan kesabaran yang amat tinggi, ia bukanlah sesuatu yang mustahil. You tahu apa jadi? You tahu tak? Dia dah gigit tangan anak orang. I dah cakap dengan you daripada hari pertama lagi. Mana nak percaya cakap I? You tahu kan dia tak boleh klik dengan I. Siapa cakap? Dengar I pun berapa banyak kali dia buat perangai kat playground. I stres lah. I pun stres. Tapi I faham, bukan senang. I minta maaf. Tak apa. I'm always here. Okay? Agak sukarlah untuk saya dan suami saya mengharuni bersama. Tapi kita jatuhkan ego masing-masing. Okay? Dan kita make sure kita punya matlamat semua selari. Dan kita nak yang terbaik untuk Qudsi. Hubungan antara suami isteri ini sangat penting ya, demi menjamin keberkesanan keluarga untuk membantu anak-anak autism. Dan salah satunya kerana anak istimewa ini, anak autism ini memerlukan tenaga dan tumpuan yang amat hebat. Jadi kalau kita rasa kalau ringan sama dijinjing ya, berat sama dipikul. Kalau ada dua tangan yang membantu, ringan lagi bebannya. Kadang-kadang kesukaran atau liku-liku di hidup dalam hidup yang dialami dengan suami dan isteri boleh merapatkan lagi perhubungan pasangan itu. And I find this applies to me and my husband lah. Dengan adanya Qudsi, suami saya dan saya lebih rapat. Perhubungan kami lebih baik, kami lebih bertolak ansur dengan segala aspek dalam kehidupan kami. Sebab Qudsi ni dia bukan tanggungjawab saya seorang, dia juga tanggungjawab suami saya. So apa-apa keputusan yang saya buat, saya akan involvekan dia. Kita dua akan rancang dan fikir bersama, dan semua ni untuk demi masa depan Qudsi. Bukan mudah untuk Puan Adibah dan pasangannya untuk menerima keadaan Qudsi. Namun pasangan ini harus melakukan banyak pengorbanan untuk memastikan yang cahaya mata mereka dapat membesar dalam persekitaran yang sesuai. Lepas kita officially diagnosed that Qudsi has mild autism, kan, Dr. Mewong sarankan kami untuk register cepat-cepat ke EPIC, Early Intervention Program for Special Needs Kids, right, for Qudsi, because dia punya queue adalah sangat panjang, waiting time dia panjang. So sebelum tu, dia sarankan kita sekolah government bersama budak-budak normal, which we did lah. Macam mana Iman? Dah boleh mula sekolah? Boleh ke anak saya bergaul dengan pelajar lain kat sini, cikgu? Puan jangan risau ya Puan ya. Saya pasti Iman boleh Puan. Hari pertamanya dah nightmare untuk semua orang sebenarnya. According to doktor, diorang boleh handle. Tapi mungkin Qudsi adalah antara budak-budak autistik yang behavior dia agak severe lah. Dia tak severe in terms of spectrum dia. Dia punya challenging behavior tu yang mungkin severe sebab dia jenis yang cederakan diri dia. Kepada ibu-ibu bapa yang mempunyai anak istimewa, saya nasihatkan cepat-cepatlah registerkan anak ke center pusat-pusat yang sesuai, khas untuk dia. So dari situ mereka dapat pelajaran yang khas lah, didikan yang khas untuk anak-anak istimewa ini, because it's not the same dengan sekolah mainstream. So ibu bapa juga dapat belajar banyak daripada anak mereka di situ dan daripada terapis, nasihat-nasihat terapis di sana. Apa cikgu tu cakap tadi? Cikgu dah explainkan dah cara permulaan, jam berapa sekolah, aktiviti-aktiviti sekolah. Kita ada beberapa program dan program ini untuk anak-anak istimewa daripada umur 3 tahun hingga ke 30 tahun. Jadi kita ada preparatory program macam kindergarten. Jadi anak-anak yang mungkin tak boleh belajar di mainstream setting, diorang boleh belajar di MIJ di mana dia punya ratio antara guru dengan murid tak banyak. Jadi satu guru 2 atau 3 murid dan kelas tu kecil. Usually 8 budak, 2 atau 3 guru dalam satu kelas. Lepas tu kita ada student care.
Kenapa student care? Melalui pengalaman saya juga, bila saya bekerja, anak saya susah nak masuk mana-mana student care. Sebab semua untuk yang orang budak-budak tipikal kan, jadi ada masalah lah. Jadi ibu saya harus jaga dan kena adakan pembantu, ya. Dan mungkin tak semua parent yang boleh adakan pembantu. Saya berharap Qudsi akan lebih berdikari as she grows older. Sebab sekarang ni dia memang betul-betul dependent on saya. Daripada mandi, pakaian, makan, semua memang saya buat A to Z. So saya berharap dia boleh bercakap benda yang paling basic. Iman? Makan ni? Nak ya sebab? Ini saya rasa adalah masalah banyak ibu bapa yang punya anak istimewa kerana anak mereka tak boleh express apa yang mereka mahukan, apa yang mereka inginkan. Nak? Kita main aeroplane ke? Buka mulut. Buka mulut. Pandai. Qudsi baru bermula untuk bercakap sedikit. Walaupun semua dalam English atau walaupun ayat dia tak betul, kadang-kadang dia cakap help. Dan saya tahu dia perlu bantuan. And it makes me happy. Kadang-kadang cakap sepatah je, hungry. Saya tahu dia lapar. Kat mulut. Walau apa-apa pun situation, right? Orang lain semua boleh lepaskan tanggungjawab. Tapi kita sebagai ibu bapa, anda sebagai ibu bapa anak istimewa tidak boleh putus asa dengan anak you. Tidak boleh lepaskan tanggungjawab you untuk membesarkan dan mendidik anak you. Itu tanggungjawab kami. Carilah kebahagiaan dalam kesulitan. This kebahagiaan boleh mendatangkan ketenangan hati dan kedamaian rumah tangga anda suami isteri. Percayalah. Autism merupakan misteri minda yang masih lagi dirungkai para pakar. Namun dengan intervensi awal dan sokongan yang berterusan daripada ibu bapa dan juga penjaga, kanak-kanak istimewa ini boleh berdikari dan boleh hidup sama seperti kanak-kanak biasa lain. Baiklah, itu saja buat kali ini. Kita akan jumpa lagi lain masa dalam Misteri Minda.